Hai, Assalamualaikum. Assalamualaikum kita orang. Kini tu masih juga kita dalam kawalan pergerakan. Okay, so kita orang kami sama juga. Siapa-siapa yang mesti ngejak di rumah, kasi dak kerjaan dah madah, ngejak rumah lah. Jangan tinggai lingo yo, tahu si. Takut kita semua kejadian tu nya makin merebak dan pergi ke orang lain. Okay, yang bekerja ya turun je lah kerja nak. Tapi mau hati-hati juga, okay. Selalu cuci tangan, jaga kesihatan dan jaga kebersihan. Harap masa yang ada tu kita dapat luangkan masa bersama keluarga. Pasan biak, jangan dibiarkan gila main telefon, okay. Telefon mun mau suruh sidak yang nangga pun nangga YouTube kita aja, okay. Sebab sidak tu mau dikontrol, mesti dikontrol, ni akan jadi lebih teruk lagi. Macam ada sikit kes tu, kes pembunuhan ambek kecil tu, membunuh ambek kecil yang lain, okay. So sangat bahayalah kita sebagai ibu bapa ataupun orang lebih tua dari sidak ya, kita perlu mantau setiap pergerakan dengan olahan sidak tu, okay. So semualah berlaku macam-macam isu yang negatif lah kepada biak-biak tu, okay. Di kelapangan masa tu kami just nak share cerita, sebuah cerita budak berusia 11 tahun, okay, dia telah menjadi seorang pembunuh. Seram. Okay, pada tahun 1968 terjadi berlaku pembunuhan yang dilakukan oleh biak berumur 11 tahun. 11 tahun, okay, yang membunuh 2 orang biak lagi dalam masa tahun yang sama, okay. So cerita tu bermula apabila Mary Bell, si pelaku, telah membunuh 2 orang anak kecil, Martin Brown dan Brian Howe pada tahun 1968. So zaman saya mari di Negeri Putih nun, Scotwood, Newcastle, okay. So ni berlaku di negara Putih nun. So mesti kita orang tertanya-tanya, apa hal mak umur 11 tahun mampu dengan sanggup membunuh biak lain untuk apa, tujuan apa, kita pun mesti tahu, okay. So pasal kita akan cari punca dan penyebab apa yang menyebabkan si Mary Bell menjadi seorang pembunuh pada berusia 11 tahun, okay. So sebelum memulakan apa-apa cerita, kita nangga latar belakang si Mary Bell tu, okay. Mary Bell tu lahir pada 26 Mei 1957 oleh maknya yang bernama Betty McCricket. Betty McCricket tu lahirkannya, and then saya ada berbapa lah, resminya kira anak di luar nikah. Tambah-tambah lagi si Mary Bell pula, maknya ya adalah bekerja sebagai seorang pelacur, prostitute lah maknya tu. So si tahulah siapa yang bapa. Tamia maknya melahirkannya pada umur 16 tahun, melahirkan si Mary Bell tu teh. Maknya tu pun sama juga, dah melahirkan si Mary Bell. So nya awalnya madang doktor, ambil je anak tu apa semua, nya si mau nya madang semua. Dari kecil lagi dah dipolah macam mana, macamnya si dapat nerima anak ya, sebab bapak pun si tahu siapa, nek apa si tahu siapa. So nya macam si peduli lah dengan si Mary. So lepasnya lahir dia nak maunya ngambil juga lah anak ya untuknya jaga, tapi si juga nya tentu jaga anak dia teh yang mbak ke rumah. Macam mun di rumah punya si lalik gila apa dipolah si Mary Bell tu, munnya nangis ke apa nya biar aja. And then ada satu hari nya macam mungkin nyangol dengan tok nangis bola apa semua, nak ambil kecil biasalah. So nya beri ubat tidur dengan anaknya tu, ubat tidur dengan dos yang berlebih-lebih lah sampai jadi kes polis lah. And then bila sidak polis tanya apa hal beri ubat tu overdosis dengan anaknya, si sengaja ingatkan dia teh just ubat biasa, just sirap biasa aja ni madah dengan sidak polis macam ya. Okay, lepasnya memang si peduli, yang peduli dengan anaknya si Mary Bell tu adalah jiran-jirannya. Okay, ada jiran-jirannya lah yang kadang nangganya apa semua.
Maknya tu kan kadang bekerja, nya tu kan prostitute tadi minta maaf, prostitute. So nya kan bekerja di luar kawasan, maksudnya nya akan pergi ke sikit tempat macam ni lah. So si Maribel tu sengaja nya tinggal di luar rumah, biarnya merengek-rengek nangis dalam umur 2, 3, 4 tahun macam ya. Dia merengek, so biarlah merengek, jiran-jirannya akan automatik tahulah maknya ya tengah bekerja, pasal sidak jiran-jiran tu lah yang akan menjaga si Maribel tu tadi, makan minum apa semua. Maknya tu memang kaki mabuk juga sikit, memang orangnya jahit lah kata orang, memang si bagus. Dia jaga anaknya pun mau je dibiar. Kotannya si suka dengan Maribel tu, nak malas nak jaga apa semua. Satu hari tu anak ni tu main lah dengan anak-anak jiran semua nak main macam dia kecil, main dengan anak ya, main dango, tapi si Maribel tu memang sangat selalu lah macam kena bully di antara jiran-jiran. Nantinya anak sidak yang malu ke apa nang, tapi depan mata si siapa Betty tu lah, tapi Betty buat si tahu je, biarnya anaknya kena entam ke apa ni, saya akan melarangnya, biar aja. Okay, ibaratnya macam suka hati kau lah sia, macam ni lah dia malah anaknya. Okay, dipendekkan cerita, kannya tadi si mau jaga si Maribel tu apa semua. So nya mau kiranya mau macam menjual anaknya tu dengan orang lah, jual orang. Bila orang tu nak ambil pasalnya minta lagi duit yang sangat besar lah, macam si Ipak dengan nang betul-betul orang yang mau jual anak, tapi dengan harga yang sangat tinggi. Lalas si jadilah ngambil si Maribel tu jadi anak angkat. Okay, so kotannya si mau nak jaga si Maribel tu nak sampainya madah tu anak setan lah yang ada semua. Okay, mbak sial lah semualah, nang semua mulutnya memang si bagus juga lah mulut si Betty tu ngano-ngano anak gitu. So kotannya sakit hati macam cara lah nya untuk menghapuskan si Maribel tu tadi. Contohnya ada satu hari hanya nikam si Maribel tu diumban dia pergi dari penjan, diumban dia keluar si Maribel tu bayangkan biar kecil umur 3-4 tahun dia tikam dari penjan. Lepas saya nak bila saya nak jiran dah melapor ke balai polis, pandai ke ada sebuah macam aksiden aja, kecelakaan macam ni lah, aksiden mungkin banyak-banyak lah asal daripada, tapi sidak polis pun accept je lah, tapi mungkin benar, tapi sidak jiran dia tahu lah panggilnya macam ni. So memang dah lah first case nya dah beri ubat tidur apa semuanya. Lepas ya kali kedua nikam dia anaknya dari penjannya. So memang antap lah yang dia nak membunuh anaknya pun. So dekat rumah pun si Maribel tu memang hari-hari lah dengan maknya numpahnya nganuk sumpah seranah apa semua nak dia anaknya habis-habis pasal sampai datang tangan. That's why mental biar tu macam si tahan So anak maki-maki hari-hari benda yang sama palu, sampai dah si Maribel tu lalu macam dah terbiasa kena macam ya. So nyanggap benda ya adalah normal tu bagi budak, mungkin macam ni lah utak biak bah si dapat gila nak fikir, sebab emotional tidak dah terganggu dengan sikap dengan environment macamnya. Udah lagi dia pernah juga lah pada umurnya 4 tahunnya di maknya tu pergi bekerja sama-sama dengan maknya 4 tahun, mana kita 4 tahun dia mbak ke tempat pelacuran macam ya yang sekali dijual oleh maknya umur 4 tahun. Kita orang rasa mereka kecil besar ya, nang bongok juga si Betty tu keram mati. Macam ni lah kisahnya dari lahir, dan kan maknya si maunya lagi darah lagi pukul lagi, ya Allah. Seram. Macam ni lah kisahnya dari kecil mental lucid berapa nak sihat nak environment macam ni, maknya lagi pemabuk macam ya, keluar rumah suka hati si nyaga anak. Bayangkan anak saya nyaga pun dijaga oleh jiran. So bermulalah kisah si Maribel tu macam ni nya boleh menjadi seorang pembunuh di usia 11 tahun.
Okey, pada 11 Mei 1968, mula-mula tak nak. So, nyetok bermain lah dengan beberapa biak laki, biak kecil sebaya dengannya juga lah temia main di taman. Okey, tiba-tiba biak laki main gelunso, lepas ditulak oleh si Mirabel tu. Nang ditulaknya kok sampai biak tergoleng-goleng lah Lepas nangis-nangis aku nangis pulang rumah bila maknya nanya, ayah kau apa hal kau nangis macam tu? So dia jawab lah, saya dah ugok gelungso ya tadi. Cuma lah jawabnya, tapi sebenarnya nya ya ditulak le si Maribel tu. Okey, lepas kes miak laki nak ditulak laju-laju sampai luka-luka sakit-sakit miak nak. The next day, hari keesokannya ada 3 orang miak perempuan kecil-kecil sama lah supaya ada yang lebih umurnya main lah di taman lah tiba-tiba yang cekek tiga-tiga ya tiga-tiga miak nangis lah sidak tu tiga tu ngagak emaknya madah pasal sidak kena cekek oleh si Maribel tu. Okay, dah sidak tu kena cekek nak emaknya dah pun dah tahu dah geram gila sebab Maribel tu memang olahnya macam sangat berani lah. Lepas tiga-tiga lah mak-mak tu pergi ke balai polis melapor pasal si Maribel tu. Sehingga kat rumahnya terus pergi ke balai polis melapor. Okay, Tegal dicekak oleh Maribel tu tadi. Lepas ya, bila ditanya si Maribel tu, dia sidak yang nanya dengan si Maribel, sidak polis tu sampai yang ada, oh dah kami orang mendango je tapi main kesesan aja bah katanya madah sini sidak polis. Lepas sidak polis adalah madah dengan madah macam beri nasihat macam aja lah dengan Maribel punya kecil you anak. So anggap aja lah yang macam mak kecil main-main kot macam lah. So lepas kes sidak kejiranan mak-maknya melapor ke balai polis nak dengar juga lah mak biak laki nak terguguk dari gelungso yang ia je nanya anaknya mana kau benar sih guguk dari gelungso ke kau main dengan Maribel mari madasnya. So lalas ngaku juga lah anak itu yang ada aku main dengan nyanyi lah yang nolak aku sampai badan luka-luka macam tu kata leh biak laki yang ada kena aku si madah aku awal kata maknya. Lepas tu terus biar madah. Yang madah mun ku madah dengan kita. Dia nak bunuh aku. Macam so takutlah biar laki tu dia ancamnya macam biar kecil-kecil dah macam nak bunuh. Biar laki betapa berani si Maribel tu So sikit juga olah si Maribel tu ni suka bermain bermain dengan biak yang lebih kecil darinya. That's why dia dapat membunuh sidak umur-umur yang kecil-kecil ya. Okay. So, mangsa pertamanya adalah Martin Brown yang berusia 4 tahun. Okay. Dari sialahnya start membunuh mangsa yang pertama. Okay. Pada 25 Mei 1968, sehari sebelum jadinya yang ke-11 tahun, dia telah membunuh Martin Brown di rumah kosong. Mula-mula nak ngagaklah si Martin tu biasalah mun dah diam rumah dekat-dekat nak sigat nak ngembak biak main situ nak. So dia ngembak lah si Martin tu je terbuat main dengan rumah kosong nun katanya temia memang awak aja lah biar kecil nak 4 tahun. So pergilah di rumah kosong Sek do nunggu sek do apa lagi nangga sek do orang kiri kanan lalu terus cekak ambil cekak lepas ya nan di tangganya lah sambil nyekak yo sampai mbak yang nutup mata barunya melepas dah mbak mati nak selambalah nya keluar dari rumah kosong jalan kat yang main lagi dengan biak lain. Okey, selang beberapa hari kematian so dijumpailah mayat si Martin Brown tu tadi dekat rumah kosong ya. Tapi yang peliknya sidak pihak polis tu kan saya dah pun macam ciri-ciri tanda kekerasan, maksudnya saya dah kena pukul apa semua. Yang jadi tanda tanya bekas cekeknya pun memang si nampak. So sidak tu just nganggap mungkin dia kematian yang si disangka gila lah. So and then dah berdasar apa semua memang cap jari Mary pun saya dah disiaya lah peliknya nak si tahulah macam ni sidak tu investigate time tahunnya lah ya. Kita kurang tahu juga macam si dah investigate
So lepas ya keluarga Martin tu juga family nya pun dah macam dah boleh accept nya pun kematian dia. So yang dah so tutup aja kes. Tapi orang memang betul-betul si tahu yang si Mary tu adalah pembunuhnya. Okay, si Mary tu nya ada kawannya bernama Norma Bell. Norma Bell tu suka berkawan dengannya juga lah. Tapi si tahu lah olahnya sampai membunuh macam ya. So suatu hari ni waktu tadi ada plan lah si Mary Bell tu tadi dia nulis surat yang madahnya ngaku yang membunuh si Martin Brown tu tadi. Okay, si Martin Brown. So dia pergilah tempat macam penjagaan budak-budak sia. Ditulisnya surat tu teh. Pasal tak nak diberinya dengan biak ya, dengan biak dalam ya. So biak tu tak berilah dengan orang penjaga di sia yang madah yang ya bunuh Martin Brown. Yang ngaku tu si kita orang yang ngaku nya bunuh. So lepas ya dapat surat ya sida apa Nazari tadi jaga budak ya terus hantar surat ya ke balai polis yang berdekatan. So yang mana so sida polis macam mungkin biak tu main sebab tulisannya kan si bapa kaca juga biak tu main je tu ngaku-ngaku sebagai pembunuh kata le sida polis itu. So tutup lagi kes. So dah tutup kes si Martin Brown tu 4 tahun tu nya masih juga ngacung biak macamnya pergi ngobos masuk ke tempat jagaan biak lah. Dia ngacung-ngacung biak macam biak main di taman lah. Habis ditarik rambut, dijekek, ditulak semua ya. Kerja Mary Brown lah. Si Norma tu ngikut aja. Yalah tarik rambut, cekak semua ya. Nak aktivitinya dua ayah bersama ngacu-ngacu. Lepas ada alunya dah tidak tahu panggilnya macam mana. Nya dilarang masuk di kawasan lagi. So nya hanya dapat nangga dari pagar aja. Dia punya ayatnya ya memang ganok-ganok biak lah, mulutnya lebih tapi ya tak situ nang sangat lebih nyumpah biak apa semua lah. Okay, macam lah ya. Okay, next mangsa kedua pembunuhan oleh Mary Bell ialah Bowie Howe pada 31 Julai 1968 di mana 2 bulan selepasnya membunuh si Martin Brown tadi. 2 bulan je dia membunuh mangsa kedua. Okay, so caranya sama je nya ngembak biak tu main ya. Okay, nya main ke sige kilang kosong. Okay, so cara sama juga nyembak ke kilang nanti nyembak jom taruh main sinun. Dia 3 normal lah, 3 tapi ya. So ngembak pergi ke kilang tu si nunggu lama juga terus dia nyekak si Brian Howe tu tadi cekak. Terkejut lah si Norma tu. Apa kau malah tu? Lalu kabar macam kau jangan diam kau tanya. Mesti kau sama juga katanya. So si Norma tu au aja ikut je katanya. Tangga kau tu best katanya. Saya nyekek katanya. Sampailah mati. Dah mati dia nak. So dia dapat sikit gunting, ambil gunting pasal disiat-siat ni paha badan si Brian Howe tu. Dah mati dah mereka kata. Disiat-siat ni kulit dah siat-siat tadi. Tak maaf, dia potong bahagian yang pun private area yang memang putus lah. Dia pakai guntingnya. So lepas itu si Norma tu memang tak mengalah apa-apa lah, cumanya ikut aja sebabnya pun dah diancam si Mary Bell. So nya ikut aja plan si Mary Bell tu tadi, si bongok tu tadi. Lepasnya puas membunuh tak nak. So ada idea lah nya dua tu nak napok mayat tu sini. So dekat luar kilang ya ada macam tak sih kita orang simen yang macam si dipakai keping. Sialah yang nyimpan mayat si Brian Howe di sia. Okay, ditapok nak sia. Lepas itu lalu pulang lah masing-masing. Pulang ke rumah macam buat ada apa-apa macam kat main berdangu biasa-biasa aja. Buat si tahu. Okay, lupa nama dah. Lepas lastnya motong bahagian private ni tak nak. Sebelumnya nyimpan keluar ya. Nyadangkah tanda di contengnya, bukan di conteng, di garisnya di perut si Brian Howe di tandanya M, tingkahnya huruf M. Jasmine namanya lah. Okay, dia penta gila meninggal kesan macam. So pulang ke rumah lah duduk so
Lalu bercari lah kakak siapa tek? Kakak si Brian Howie tu tek lah. Cari, ni adik kau dah nangka je tek kah? Bukan tak dua kah last mainannya tek. Padahal kakak si Brian Howie tu tek. Oh, yang mana? Siap dah lah. Katanya dua tek sing aku. Si Norma dengan si Maribel tu tadi. So, siapalah mek dua orang cari adik kau. Katanya Madah kan si kakak Brian tu cari tahu si sini pergi juga ke kilang nak tempat yang munah dimbak leh si Maribel tu pasal nak ya Norma dalam hati Norma Madah kena kon Madah sinun padahal leh si Norma macam lah macam single si Mary tu tadi padahal dah terus macam dah maunya sinun nak ditunjuk kayak tempat si nak nyimpan mayat si Brian Howie tu semua dah Norma macam tu syok dah siap kot cari tempat lain lah si Norma tu pandai juga cover yang si Mary tu nunjuk tempat lokasi kejadian benta kerjanya tu. So lala si jumpa family si Brian Howie tu pergi ke balai polis lah mapo yang si Brian Howie tu telah hilang so sidak polis tu nyasanya so sidak mak kaya ada temu okey. So mayat pun dah ditemui apa semua dalam keadaan yang sangat menyedihkan ya so time untuk pemakaman so sidak yang ngembak peti mayat si Brian Howie tu ke dalam van mayat ada saksi Madah orang sekitar selama dah nyanangga si Maribel tu di depan rumah Brian Howie tu dengan nangga mayat di dalam van tu nak yang ngosok-ngosok tangannya macam tu pasti tetap macam tu hehehe nang muka pembunuh juga okey lepasnya dah gambuh gila nak sidak polis pelik dalam masa 1 bulan berapa hari macam ni aja dah ada kes kedua biak dah mati so kes tu betul-betul disiasat lah kali tu sebabnya kes yang sangat berat lah yang kedua tu dah lah dipotong diririsnya kaki dipotongnya private area so kes tu lalu jadi siasatan lah bagi biak-biak kejiranannya semualah kena soal siasat biak semua ditunggu tanya ada nampak orang si dikenali ke apa semua Madah seeda semua jangan sama so time untuk si Maribel tu dengan si Norma tu tadi kira disiasat juga lah so tanya tapi si Maribel memang si mau di interview macam lah si mau ditanya okey si mau disiasat lah semua aku semua Norma mau bahkan aku si mau so dari sialah sidak polis macam ada something wrong dengan biak tu macam lah so si Norma pun beri keterangan yang keterangan ng polis yang ada kau pernah dengan biak tu kah apa tu bukannya main dengan kita orang kah kami ada jalan samanya tapi lepas ya lalu saya lagi si temu sengaja jalan aja pasti berpisah macam ya dah macam ya si Norma tu kira jawapan selamat lah so temya Norma seorang aja lah kena siasat okey so lalas ada macam saksi yang Madah last si Brian tu tadi ada dengannya dua berjalan dengannya dua so lepasnya tadi tunggah balik lah si Norma dengan si Maribel tu untuk siasatan okay so lalu lah pandai-pandai lah si Maribel tu lalu mula cerita ada aku nangga hari nya jalan macam dengan biak umur 8 tahun macam ya lah umurnya jalan dekat kilang kosong ya nganya pasalnya ada nukuk malu pukul si bayannya yang ada pasal aku ada juga nangga biak ngembak gunting katanya so lalu terdiam polis sebab kes tu nya tertutup tu si apa-apa yang macam yang sangat kejamnya si Madah kat sini pun yang tahu hanya pihak hospital sidak polis yang tahu okey tapi si Maribel tu ada ada mak gunting masa lah polis Madah macam ni aku taknya ngembak gunting katanya macam lalu saya dah lah si aku nangganya ngembak gunting dia ya Madah macam ya
So dipendekkan cerita, lalas tadi elu si Norma tu lah yang mengaku yang benda aku nangga si Maribel tu munuh si Brian Howie ni madah. So ngaku lalas si Mary pun ngaku yang membunuh. Tak siapa alasannya yang madah. Bilanya munahnya merasa sangat puas hati katanya bilanya membunuh Biak. Hatinya puasnya happy macam dia dengan si polis. So kes pun selesai. Lepas itu si Maribel tu terima hukuman penjara selama 12 tahun penjara. Macam si Norma ya dibebaskan atas pihak hakim sebabnya telah bekerjasama dengan pihak polis, so nya bebas. Okay, tak usah banyak pengajaran lah dari kisah si Maribel tu. Dah jual lah mula-mula nak, tapi kejam lah apa yang pola dekat Biak dua orang hati memang sangat-sangat sedih dan pilu. So setelahnya keluar dari penjara ya, so kini tu nya dah bebas, nya dah berlaki, nya dah beranak bercucu lah sampai kini tu masih hidup. Okay, masih hidup, masih Maribel tu tak masih hidup, tapi identitasnya ditukar untuk keselamatannya dengan untuk mengelakkan si dakwatawan menyerangnya lah. Nya dah berapa kali dah berpindah randah semata-mata untuk mengelakkan semua kontroversi macamnya si mau juga ngacu keluarga, family semuanya lah. Nya pun mau memulakan hidup baru. Okay, setakat tu ajak lah cerita ya tengok. Harap dapat jadi pengajaran. Terima kasih kerana sudi mendengar lah. Apa kita boleh share, insya-Allah. Terima kasih, bye.